21. Nine. 50. 28. 50. 12. 20. 80. 7. 4. 6. 18. 64. 100. 77. 28. 50. 20. 200. 36. 42. 30. 6. 12. 900. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 100. 200. 300. 400. 500. 1,000. 2,000. 3,000. 4,000. 5,000. 6,000. 7,000. 8,000. 9,000. 10,000. 11,000. 12,000. 13,000. 14,000. 15,000. 100,000. 200,000. 300,000. 400,000. 500,000. 1,000,000. 2,000,000. 3,000,000. 4,000,000. 5,000,000. 6,000,000. 7,000,000. 8,000,000. 9,000,000. 10,000,000. 11,000,000. 12,000,000. 13,000,000. 14,000,000. 15,000,000. 16,000,000. 17,000,000. 18,000,000. 19,000,000. 20,000,000.